kasusnya sama, sama kayak bajunya di era, iya. Jelek banget sih. Eh, mana Mbak Ina? Mbak Ina. Mbak Ina, mana Mbak Ina? Sini main sama Mbak Ina. Ini. Ya udah sini kalau mau ikut, sini maju. Maju. Itu mundur, Adik. Itu mundur. Sini maju. Dek. Eh. Sini. Adek, jangan dikalang. Adek. Eh. Sini. Jangan dikalang, yuk. Eh. Ade, sini. Oke. Salam. Sinilah. Keluar yuk sini. Ya udah sini. Kalau, Mbak Nisa, mana Mbak Nisa? Kamu dicari Mbak Nisa. Dek.